Majlis seterusnya. Majlis ceramah sempena sambutan Isra' dan Mi'raj 1440 Hijrah, anjuran ahli jawatan kuasa takmir masjid, Pihin Datuk Imam Haji Abdul Mukti, Kampung Burung Pingai Air. Majlis tersebut diadakan pada hari Jumaat 5 April 2019 Masihi bertempat di Masjid Pihin Datuk Imam Haji Abdul Mukti, Kampung Burung Pingai Air. Penceramah undangan bagi majlis berkenaan ialah Yang Mulia Ustaz Adi Aismat bin Haji Asmat. Bulan Rejab adalah di antara bulan-bulan yang mulia dalam Islam. Dalam bulan ini telah mencatatkan satu sejarah penting bagi seluruh umat Islam, iaitu berlakunya peristiwa Isra' dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 27 Rejab. Oleh itu, pada setiap menjelang hari tersebut, seluruh umat Islam meraikannya dengan rasa syukur dan gembira bagi mengingati peristiwa yang menakjubkan dan luar biasa tersebut. Ini termasuklah juga negara kita Brunei Darussalam yang meraikannya pada setiap tahun dengan mengadakan pelbagai majlis ilmu dan keagamaan. Peristiwa Isra Mi'raj perlu dijadikan iktibar bagi seluruh umat Islam yang menggambarkan betapa pentingnya proses tarbiyah, yakni pendidikan jiwa, ke arah kesempurnaan. Isra Mi'raj turut membuktikan kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukti paling nyata, Dia berkuasa membenarkan Rasulullah diangkat ke langit untuk bertemunya dalam masa yang singkat. Demikian.